Musim COVID-19 ini, Mira pun tak terkecuali daripada patuh arahan kerajaan. Misalnya, kerja dari rumah. Dan yang paling penting, jaga kesihatan. Manfaatkan ruang, lakukan senaman ringkas di rumah. Contohnya, ikuti senaman secara maya dan boleh hirup udara segar di depan rumah. Jangan lupa amalkan 3W, wash, wear and worn dan elakkan 3S, kawasan sempit, tempat sesak dan sembang dekat-dekat. Kekalkan kecergasan anda dan jaga kesihatan. Sama-sama, kita jaga kita. Budayakan normal baharu bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19.